Saya lupa sangat. Ibu budak budak memakai, anak anak memakai. So every day sebenarnya itu cido dalam itu chat. Dia memang suka sangat. When I akan faham dia cakap, mama saya nak mistik. So itu aku pun dia memang pakai. Dia cakap, mesti nak mistik tetapi sebab dia lembut and then dia tak gelik. Kalau you pakai every day, kau tu dia cakap eh. Saya sangat tengok, lepas ke pagi saya tak sempat dengan macam-macam orang lain akan ambil lipstick. So kacap, tak, saya makan sekali dan kita makan. Sekali makan tu tak payah macam rasa nak solat, tak boleh jemput, bukan sampai pandai. And then kalau makan tu macam rasa tak boleh makan tu tak dalam perlu you kacap-kacap-kacap. So, one time.